A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man iktada bihadi ila yaumiddin. Allahumma ya fattah, Allahumma ya alim, Allahumma ya khabir, Allahumma ya mubdi, Allahumma ya mu'id, Allahumma aftah alaina futuhal arifin وافتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Puji syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala atas berbagai limpahan rahmat dan karunia-Nya. Kemudian salawat dan salam pada junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baik, saudara fillah yang dikasihi sekalian, mari kita mulai perkongsian kita dengan membaca surah An-Nahl ayat 98 sampai 100 insyaAllah. Mari kita baca terlebih dahulu dan sila tuan-puan baca masing-masing di rumah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. فَإِذَا قَرَأْتَ الْقُرْآنَ فَاسْتَعِذْ بِاللَّهِ مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ إِنَّهُ لَيْسَ لَهُ سلطان على الذين آمنوا وعلى ربهم يتوكلون إنما سلطانه على الذين يتولونه والذين هم به مشركون. صدق الله العظيم. Dengan menyebut nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Penyayang. Maka apabila engkau, wahai Muhammad, hendak membaca Al-Quran, mohonlah perlindungan kepada Allah daripada syaitan yang terkutuk. Sungguh syaitan itu tidak akan berpengaruh terhadap orang-orang yang beriman dan bertawakal kepada Tuhan. Pengaruhnya hanya terhadap orang yang menjadikannya pemimpin dan terhadap orang yang mempersekutukannya dengan Allah. Maha benar Allah ke atas firman-firman-Nya. Saudara fillah yang dikasihi sekalian, pada perbincangan lepas Allah Subhanahu wa taala menjelaskan tentang bagaimana Allah membalas orang-orang yang beriman dan beramal saleh semasa hidup di dunia, yang mana Allah akan pastikan hidupnya lebih baik dan dia akan mendapatkan balasan lebih baik daripada amal mereka. Maka saudara fillah yang dikasihi sekalian, apakah amalan terbaik yang dilakukan oleh orang-orang beriman? Di antara amalan yang terbaik yang dilakukan oleh orang beriman adalah membaca Al-Quran. Berdampingan dengan Al-Quran, mendalaminya, menghayatinya, mentadaburinya seperti yang kita lakukan sekarang.
Ini adalah di antara amalan yang terbaik yang Allah Subhanahu wa taala akan balas kita dengan balasan yang begitu hebat. Bagaimana hebatnya jikalau kita membaca sahaja, tuan-puan dan kasih sekalian, maka Allah akan bagi setiap huruf daripada ayat-ayat yang kita baca tersebut 10 kebaikan. Ya, 10 kebaikan di sini tuan-puan dan kasih, bukan 10 pahala, 10 kebaikan. Seumpama tuan-puan melakukan 10 kebaikan dalam satu masa, boleh ke tuan-puan buat? Jelas tak boleh tuan-puan. Apabila tuan-puan sedang solat, tuan-puan boleh tak boleh lagi dah melakukan sedekah, kan? Tak boleh lagi dah melakukan menolong orang. Tapi dengan membaca Quran, tuan-puan, dengan satu huruf itu tuan-puan akan dapatkan 10 kebaikan. Kata Rasulullah SAW, kan? Jadi tuan-puan dikasihkan begitu hebatnya balasan yang akan diperoleh oleh orang-orang yang membaca Al-Quran. Itu baru membaca. Kalau ditambahkan lagi dengan tadabbur macam mana? Kalau ditambahkan lagi dengan beramal macam mana? Masya Allah, tuan-puan dikasih sekalian. Jelaslah kesannya kepada diri kita sangat hebat. Balasan yang kita dapatkan sangat dahsyat, tuan-puan. Maka karena dahsyatnya dan hebatnya Al-Quran dalam kehidupan kita, apabila kita baca dan kita beramal serta mempelajarinya, maka tuan-puan dan kasih syaitan tak bagi kita untuk melakukannya. Maka Allah Subhanahu wa taala mengingatkan kita kepada bahawasanya syaitan akan menjadikan orang-orang yang ingin membaca Al-Quran, yang berjinak-jinak dengan Al-Quran, yang ingin mendalami Al-Quran, target dia akan halang. Sebab apabila tuan-puan sudah berjinak dengan Al-Quran, tuan-puan akan dapat kebaikan yang lain, manfaat yang lain. Tuan-puan akan mudah beramal dengan yang lain. Sebab Al-Quran akan membimbing tuan-puan, akan memberi petunjuk kepada tuan-puan. Banyak kebaikan yang akan tuan-puan buat selepas itu. Sebab dengan Al-Quran tuan-puan baca tentang solat, pentingnya menjaga solat. Mau tak mau tuan-puan akan improve solat tuan-puan. Syaitan suka ke tuan-puan lihat orang nak improve solat dia? Jelas tak suka tuan-puan. Dia akan halang dahulu. Asbab pertama untuk orang itu dapat beramal dengan Islam iaitu Al-Quran. Sebagaimana tuan-puan kalau baca Quran tuan-puan sampai kepada ayat-ayat yang menyuruh untuk bersedekah, untuk menderma di jalan Allah Subhanahu wa taala. Syaitan senang hati ke tengok tuan-puan? Takkan senang hati, mestilah tergerak hati tuan-puan untuk melakukan kebaikan. Maka syaitan potong jalan kita sebelum membaca Al-Quran itu, sebelum kita melakukan kebaikan-kebaikan yang lain. Itu adalah dengan ganggu kita daripada membaca Al-Quran. Jadi Al-Quran, membaca Al-Quran dan berdamping dengan Al-Quran mempunyai banyak kebaikan tuan-puan. Oleh itulah Allah Subhanahu wa taala menyuruh kita untuk meminta perlindungan daripada syaitan, ya, apabila hendak membaca Al-Quran. Ya. Saudara fillah yang dikasihi sekalian, maka satu-satunya cara tuan-puan untuk terhindar daripada gangguan syaitan, itu adalah meminta perlindungan kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebab syaitan kalau kita hadapi dengan kemampuan diri kita sendiri, kita kalah. Sebab apa? Mereka boleh melihat kita, kita tak dapat melihat syaitan tu, kan? Kita umpama berlawan dengan musuh yang tak nampak, yang tak kelihatan. Dan syaitan nyata. Kata Allah, innahu lakum aduwwum mubin. Syaitan adalah musuh yang nyata bagi kamu. Dia wujud tuan-puan, tapi kita tak nampak. Dan dia boleh buat apa-apa kepada kita kalau kita tidak mempertahankan diri kita. Maka syaitan ini secara asasnya tipu dayanya lemah, kata Allah. Tapi karena kamu tak melihatnya, kamu tak nampaknya, kamu tak boleh nak pastikan kelemahan dari itu, maka mau tak mau kamu perlu berlindung kepada Allah Subhanahu wa taala. Saudara fillah yang dikasihi sekalian, pada asal ayat ini, ia ditujukan kepada Nabi Muhammad SAW. Sebagaimana tuan-puan nampak. Apa kata Allah?
fa idza qara'tal Qur'ana, apabila engkau membaca Al-Quran wahai Muhammad, makna Nabi Muhammad pun tuan-tuan kasih sekalian, apabila hendak membaca Al-Quran disuruh untuk isti'azah, suruh untuk minta perlindungan kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya. Apa sebab? Syaitan ini tuan-tuan bukan hanya kenakan orang biasa. Syaitan juga tuan-tuan menjadikan orang-orang bertakwa menjadi mangsa dia, menjadi target dia. Bahkan orang bertakwa ini menjadi satu keutamaan bagi dia. Kepada orang yang bertakwa dihantarlah tuan-tuan general-general dia. Bukan orang-orang yang syaitan-syaitan atau jin-jin yang low class ya, tapi adalah orang-orang syaitan-syaitan yang high class. Dihantar tersebut. Lihat surah Al-A'raf ayat 201 tuan-tuan. Maka Allah Subhanahu wa taala menjelaskan tentang bahwasanya syaitan ini juga berusaha untuk mempengaruhi orang-orang yang bertakwa. Boleh lihat tuan-tuan Al-A'raf muka surat 176 ya. Allah Subhanahu wa taala berfirman ya. Kalau ayat 200 tersebut Allah sebutkan wa imma yanzaghannaka minasyaitani nazghun fasta'idz billah innahu sami'un alim. Ini hampir sama dengan ayat An-Nahl kita ini. Yang mana apabila syaitan datang menggodamu, membisik-bisikkan sesuatu kepadamu, maka berlindunglah kamu kepada Allah, sesungguhnya dia maha mendengar lagi maha mengetahui. Jadi dalam surah Al-A'raf ni suruh untuk kita berlindung kepada Allah juga. Dan disebutkan oleh ayat 201-nya, sesungguhnya orang-orang yang bertakwa, innal ladzina taqaw idza massahum ta'ifun minasyaitan. Orang bertakwa apabila mereka dibayang-bayangi fikiran jahat berbuat dosa oleh syaitan. Masa didatangi oleh fikiran-fikiran. Ada juga datang. Orang bertakwa pun ada fikiran-fikiran jahat, tuan-tuan. Dari mana datang itu? Daripada syaitan. Cuma orang bertakwa ini tahu ini adalah perangkap syaitan. Apa yang dia buat? Tazakkaru. Mereka terus ingat pada Allah Subhanahu wa taala, berzikir pada Allah Subhanahu wa taala. Dia sebut mungkin a'udzubillahi minasyaitonirrajim, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Yang betul tuan-puan apabila tuan-puan rasa tuan-puan ada gangguan, ada fikiran-fikiran jahat, tuan-puan kena baca a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Setengah orang ada menyebut iaitu astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim. Kan? Dia beristighfar tuan-puan. Itu pun boleh sebenarnya, tetapi lebih tepat apabila tuan-puan mendapatkan diri tuan-puan rasa diganggu, fikiran-fikiran tak sepatutnya, tapi tuan-puan fikirkan, tuan-puan baca a'udzubillahi minasyaitonirrajim, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, a'udzubillahi minasyaitonirrajim sampai fikiran itu hilang. Tuan-puan dapat murnikan kembali hati dan perasaan tuan-puan sekalian. Ya. Jadi orang bertakwa pun kena perangkap syaitan, pun kena godaan syaitan, ya. Jadi ketika mereka itu mengingat Allah Subhanahu wa taala, fa idzahum mubsirun, maka ketika itu juga mereka melihat kesalahan-kesalahan mereka. Mereka perasan mereka melakukan kesilapan. Apa yang mereka lakukan ketika mereka melakukan kesilapan? Mereka cepat-cepat bertaubat. Mereka cepat-cepat minta ampun kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi setelah membaca a'udzubillahi minasyaitonirrajim, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, jernih hatinya, maka dia dapat melihat kesalahan dan kesilapannya, lalu dia beristighfar, dia bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Baik. So saudara fillah yang dikasihi sekalian. Jadi orang bertakwa pun kena nanti. Dan tuan-puan dikasihi sekalian, adakah orang bertakwa yang akan kena ganggu oleh syaitan, tuan-puan? Bahkan syaitan juga berusaha untuk mengganggu para nabi, tuan-puan. Cuba tengok surah Al-Hajj ayat 52 sampai 54. Yang mana Allah Subhanahu wa taala menjelaskan, ya. Kata Allah, "Wa ma arsalna min qablika min rasul." Tidak ada satu rasul pun yang kami utus sebelum engkau, wala nabiyyin, dan tidak juga seorang nabi, illa idza tamanna alqa syaitanu fi umniyati, melainkan apabila dia mempunyai satu keinginan,
Ingat tuan-puan sekalian, ayat ini menunjukkan bahwasanya syaitan itu paling mudah mempengaruhi kita ketika kita menginginkan sesuatu. Kita mengharapkan sesuatu, dia masuk tu. Ya, ingat pada ayat idza tamanna. Ya, para nabi ketika menginginkan sesuatu, syaitan mula menyelip masuk, ya, mempengaruhi dia. Para nabi pun kena ni, para rasul pun kena. Apa dalilnya? Ayat ini. Ya. Ayat ini dalil menunjukkan bahawasanya syaitan subur untuk mempengaruhi para nabi dan rasul juga. Cuma para nabi dan rasul ini Allah pelihara, Allah jaga. Dia tak sampai diheret oleh syaitan ini, dipengaruhi oleh syaitan ini. Apa kata Allah pada ayat tersebut? Lebih lanjutnya, إلا إذا تمنى ألقى الشيطان في أمنيته فينسخ الله ما يلقي الشيطان. Jadi ketika syaitan itu cuba mempengaruhi, memasukkan fikiran-fikiran tertentu kepada Nabi, Allah cepat-cepat menghapusnya. Ya, Allah cepat-cepat untuk menghilangkan apa yang dimasukkan oleh syaitan itu. Sebab apa? Para malaikat, para Nabi dan Rasul dijaga oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi kita manusia biasa yang bukan Nabi dan Rasul, tuan-tuan, biasanya apa? Fikiran-fikiran itu kita layan. Kita cuba untuk kita tanpa terasa, tuan-tuan, terikuti. Poin pada ayat ini, tuan-tuan kasih sekalian, adalah saya sangat suka, iaitu syaitan masuk pada kita ketika kita mengharapkan sesuatu, menginginkan sesuatu, berhasrat untuk melakukan sesuatu. Maknanya tuan-puan, ketika tuan-puan berhasrat untuk membaca Quran, dia masuk tu kat sana tu. Dia potong. Ya, dia potong hasrat tuan-puan tersebut, sama ada dia batalkan ataupun dia cuba alihkan. Dia buat tuan-puan lara, tuan-puan lalai sehingga tuan-puan tak fokus betul-betul kepada kebaikan yang tuan-puan lakukan. Ya, syaitan masuk melalui itu. Melalui umniyah, melalui keinginan-keinginan, hasrat-hasrat tuan-puan. Cita-cita tuan-puan. Dia masuk melalui itu. Ya. Jadi dia masuk, dia potong itu. Dia potong menyebabkan tuan-puan tak jadi buat. Ya. Kalau boleh batal. Dengan cara apa? Dia masukkan tuan-puan berbagai macam bisikan-bisikan. Berbagai macam fikiran-fikiran yang mengatakan tak jadilah nak buat ini, tak payahlah nak lakukan ini. Dia datangkan macam-macam tu. Hati-hati ni tuan-puan, ini perangkap syaitan. Jadi ini trik syaitan. Kepada para nabi dan rasul dia buat hal yang sama. Tapi cuma apa dia? Para nabi dan rasul dijaga oleh Allah. Allah cepat hilangkan. Ya? Sehingga dia tak layan. Thumma yuhkimullahu ayati. Dengan itu tuan-puan, Allah pun menguatkan ayat-ayat Al-Quran. Ayat-ayat yang disampaikan kepadanya. Sehingga nabi dan rasul tersebut, tuan-puan, ayat-ayat itu tidak ada unsur nafsu syahwat. Tak ada pada wahyu itu pengaruh daripada syaitan. Allah Subhanahu Wa Taala jaga. Ya. Tuan-puan tak teringat lagi ke apa yang berlaku kepada Nabi Adam alaihissalam? Ya. Satu peristiwa besar dalam sejarah hidup manusia. Yang mana manusia pada awalnya duduk senang dalam syurga. Akan tetapi karena syaitan, iaitu iblis, bapa kepada syaitan, tuan-puan dan sekalian, berjaya mempengaruhi Nabi Adam alaihissalam sehingga melakukan apa yang dilarang oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Maka keluarlah Nabi Adam daripada syurga. Ingat ini. Kalau sekiranya Nabi Adam itu sendiri pernah dikenakan oleh syaitan, apatah lagi kita manusia. Mesti kita akan terkesan, terpengaruh. Ya. So oleh itu saudara fillah yang dikasihi sekalian. Dan ayat tersebut disambung lagi, iaitu surah Al-Hajj tersebut, kalau tuan-puan lihat, wallahu alimun hakim. Allah maha mengetahui lagi maha bijaksana. Mengetahui dalam arti kata tahu kenapa Nabi dan Rasul ini diuji. Dan mereka juga berhadapan dengan sesuatu yang sama.
menunjukkan bahawa semua manusia tuan-puan akan ada pengaruh syaitan ini, akan dikacau oleh syaitan. Maka syaitan ini musuh yang nyata, musuh yang jelas dalam kehidupan kita. Kemudian disambung oleh Allah, liyaj'ala ma yulqi syaitanu fitnatan lilladzina fi qulubihim marad wal qasiyati qulubuhum. Nanti tuan-puan dan sekalian, apa yang dibisik-bisikkan syaitan ini, godaan-godaan syaitan ini akan nyata pengaruhnya pada siapa dia? Pada orang yang hatinya bermasalah, hatinya ada penyakit dan hatinya keras. Memang pengaruh syaitan ini ketara pada diri mereka. Ini maksud daripada ayat yang ke 53 tersebut. Wa innadh zalimina lafi shiqaqin ba'id. Orang ini dikategorikan sebagai orang zalim, maka orang zalim ini akan berada dalam permusuhan, selalu bergaduh hakikatnya sebenarnya. Kemudian disambung oleh Allah pada tersebut, وَلِيَعْلَمَ الَّذِينَ أُوتُوا الْعِلْمَ أَنَّهُ الْحَقُّ مِنْ رَبِّكَ. Nanti orang yang ada ilmu justru dengan ujian perangkap-perangkap syaitan ini, dia makin yakin dengan kebenaran yang dibawa oleh Nabi SAW. فَيُؤْمِنُ بِهِ, maka mereka beriman. فَتُخْبِتَ لَهُ قُلُوبُهُمْ, hati mereka semakin tenang, hati mereka semakin tunduk pada Allah Subhanahu wa taala. Wa innallaha lahadil ladzina amanu ila siratim mustaqim. Sesungguhnya Allah pasti akan memberi petunjuk orang-orang beriman kepada jalan yang lurus. Jadi oleh itu saudara fillah yang dikasihi sekalian, para nabi dan rasul dijadikan target oleh syaitan, oleh iblis untuk dipengaruhi. Apatah lagi kita manusia biasa, maka oleh sebab itu kita kena rajin-rajin minta pertolongan kepada Allah. Kita kena selalu minta perlindungan kepada Allah Subhanahu wa taala. Apapun yang kita nak buat, kita cuba untuk a'udzubillahi minasyaitanirrajim. Terutama setiap kebaikan yang tuan-puan nak buat, tuan-puan mulailah dengan a'udzubillahi minasyaitanirrajim. Tuan-puan nak baca Quran, tuan-puan nak solat, tuan-puan nak bersedekah, tuan-puan nak berzikir, perlu tuan-puan mulai dengan minta perlindungan kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebab pada setiap amal kebaikan itu syaitan akan melintas. Syaitan akan cuba potong dan mempengaruhi kita, sama ada dengan membatalkan apa yang kita nak lakukan tersebut ataupun dijadikan kita lara, menjadikan kita lalai, leka, tak buat betul-betul apa yang diinginkan oleh Allah. Seperti tuan-puan, dalam baca Quran, kita sebenarnya bukan hanya disuruh untuk membaca je, tetapi kita disuruh untuk apa lagi? Untuk mentadaburinya, untuk memahaminya. Tapi biasanya tuan-puan, apabila kita dah baca Quran, tuan-puan, kita terfikir macam mana nak cepat habis je. Ketahuilah ini salah satu daripada langkah syaitan ni. Tuan-puan nak fikirkan berapa muka surat lagi, berapa ayat lagi, itu yang tuan-puan ingat. Padahal sebenarnya sebelum tuan-puan nak buat tadi tu, tuan-puan nak berlama-lama dengan Quran. Aku nak habis 10 muka surat lah. Ada mungkin yang berkeinginan sampai 1 juzuk, kan. Tapi tuan-puan saya baru 1 muka baru dah menguap dah. Dah apa nama itu? Mata dia dah berkunang-kunang dah. Itu menunjukkan tuan-puan, syaitan sudah masuk dalam jalan dia. Apa yang dia buat? Apa yang perlu dia buat tuan-puan? Yang perlu dia buat adalah minta perlindungan kepada Allah Subhanahu wa taala. Baik, saudara fillah yang dikasihi sekalian, sebelum saya lanjutkan, saya nak tengok dulu komen. Selamat pagi semua. Ya. Ya, syaitan akan tetap mengganggu. Ya. Tak kira siapa, ikut tahap ketakwaan. Kita harus selalu minta perlindungan kepada Allah dengan beristighfar, betul. Selamat pagi. Surah Al-A'raf ayat berapa Ustaz? Iaitu ayat 200 sampai 201 Kak Dalila. Okey, baik. Kita lanjutkan. Maka mukmin yang produktif tuan-puan, ketika sampai kepada ayat ini, apa yang akan dia ambil pelajaran? Dia ambil pelajaran bahawasanya musuh saya paling nyata adalah iaitu syaitan.
musuh saya paling utama adalah syaitan. So, melawan bisikan-bisikan syaitan ini, pengaruh-pengaruh syaitan ini merupakan kerja utama dia jadi sebenarnya. Jadi apabila nak buat sesuatu tuan-puan, syaitan pasti masuk ni. Oh, mukmin produktif dia faham ini perangkap syaitan ni. Dia akan lawan, dia akan move on. Dia akan teruskan tuan-puan. Ramai orang tuan-puan yang saya gagal daripada melakukan kerja-kerja yang nak dia buat. Sebab kenapa? Dia tak faham ini ni tak faham perangkap syaitan ni. Ya? Tak faham bahawa syaitan ni yang menyebabkan dia ragu-ragu, menyebabkan dia patah semangat, menyebabkan dia fikir macam-macam. Kalau buat kebaikan ni tuan-puan, macam-macam lah fikiran tu. Inilah orang cakap apalah tuan-puan, nanti kalau aku buat macam mana ini, kalau aku lakukan ini, begini, itu tuan-puan. Padahal orang tuan-puan tak kisah pun sebenarnya. Tapi muncul dalam fikiran tersebut. Dari mana datangi? Ini dari syaitan tuan-puan, dari iblis. Jangan layan. Tepis cepat. Kalau tuan-puan terfikir itu, terus saja. A'udzubillahi minasyaitanirrajim, a'udzubillahi minasyaitanirrajim, a'udzubillahi minasyaitanirrajim. Minta perlindungan kepada Allah. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Jangan layan tuan-puan. Lawan. Jadi ini kena faham ni. Jadi mukmin produktif tuan-puan, faham betul ni perangkap syaitan ni. Faham betul langkah-langkah syaitan yang menggagalkannya dalam setiap kebaikannya. Karena dia faham tuan-puan, dia boleh. Sehingga dia sentiasa produktif. Dia sentiasa menghasilkan manfaat-manfaat, kerja-kerja yang berguna untuk dunia dan untuk akhirat dia. Tak ada sempat dia layan fikiran karut tersebut. Tahuilah fikiran karut tu daripada syaitan tuan-puan. Jangan layan. Dan dia karena tahu dah perangkap syaitan, dia dapat terhindar daripada kejahatan syaitan ini. Dia dapat menjauhkan. Walaupun sekali-sekala mungkin tuan-puan terjerumus, tapi dia boleh bangkit balik. Dia tahu, ini syaitan punya kerja ni. Jahannam betul syaitan ni. Menyebabkan aku jadi malas hari ini. Karena dia rasa seperti itu, dia bangun kembali. Dia buat apa yang patut. So, jangan layan perangkap-perangkap syaitan ni. Allah dalam Al-Quran pun menyebutkan, ya ayyuhalladzina amanu la tattabi'u khutuwati syaitan. Wahai orang-orang yang beriman, jangan kamu ikuti langkah-langkah syaitan. Langkah syaitan pertama tuan-puan, fikiran-fikiran tu. Bisikan-bisikan dalam kepala kita tu, dalam hati kita. Yang menyebabkan kita skip daripada melakukan kebaikan yang mesti kita buat. So, saudara fillah yang dikasihi sekalian, faham prinsip ini. Maka, kita lanjutkan pada ayat selanjutnya. Ayat yang ke-99, Allah Subhanahu wa taala menjelaskan tentang karakter utama yang boleh membantu seseorang selamat daripada gangguan syaitan. So, tuan-puan dikasihi sekalian, ada tak orang yang selamat daripada gangguan syaitan? Dia orang biasa? Ada. Apakah karakter dia? Inilah yang Allah Subhanahu wa taala sebutkan dalam ayat ini. Innahu laysa lahu sultanun 'alal ladzina amanu. Syaitan tersebut tak ada kuasa. Tak ada kuasa di sini maksud ulama, tak ada pengaruh, tak ada kesannya. Kepada siapa dia? Pertama adalah 'alal ladzina amanu, kepada orang yang beriman. Orang yang ada iman dalam hatinya. Yang iman maknanya keyakinan kepada Allah Subhanahu wa taala, keyakinan kepada malaikat, keyakinan pada kitab dan nabi serta hari akhirat dan qada dan qadar, tuan-puan, dia beriman dengan perkara tersebut di antara orang yang tak terpengaruh dengan syaitan ini. Maka mantapkan iman kita, kuatkan keyakinan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini akan membantu kita selamat daripada pengaruh dan gangguan syaitan ini. Yang kedua, apa kata Allah lagi? وَعَلَى رَبِّهِمْ يَتَوَكَّلُونَ. Karakter keduanya adalah golongan ini suka bertawakal kepada Allah Subhanahu wa taala. Apa makna tawakal tuan-puan? Bergantung kepada Allah Subhanahu wa taala, kan?
Bila start bergantung, dahulu pada perbincangan awal saya dah menjelaskan cara tawakal yang betul adalah mula kita berazam je, berkeinginan untuk melakukan sesuatu. Selepas kita kaji dan kita dalami, lalu tuan-puan berhasrat untuk melakukannya tu, dah tetapkan ketentuan ataupun tetapkan rancangan tuan-puan ke saya, maka masa itu ya Allah, tuan-puan serahkan pada Allah, tuan-puan bergantung pada Allah Subhanahu Wa Taala, tuan-puan jadikan Allah saja yang akan menjadi penilai bagi tuan-puan, penentu bagi tuan-puan, dan dia juga adalah penolong dan pelindung tuan-puan. Minta pada Allah Subhanahu Wa Taala agar sempurnakan. Bertawakal, tawakal ini penting. Sehingga apapun berlaku nanti tuan-puan, dia selalu back to Allah. Dia selalu balik pada Allah Subhanahu Wa Taala. Ya Allah, susahnya ya Allah, Engkau tolonglah aku ya Allah. Ya Allah, beratnya ya Allah, Engkau ringankanlah ya Allah. Ini dia. Dia tak bergantung pada yang lain, tak bergantung pada orang, tak bergantung pada makhluk, tak bergantung pada Allah. Aku ada Allah. Apa nak takut? Ini tuan-puan, orang macam ni syaitan takut ni. Syaitan geruni. Syaitan tak berani nak hadapi dia ni. Ya. Nah, orang yang seperti orang yang kenal Allah Subhanahu Wa Taala. Maka diriwayatkan tuan-puan, Umar bin Khattab di antara sahabat Nabi yang digeruni oleh syaitan. Sebab apa dia? Umar bin Khattab ini tuan-puan, keyakinannya dengan Allah Subhanahu Wa Taala, ya Masya Allah. Sehingga riwayat itu mengatakan kalau Umar lalu jalan ni, syaitan akan cari jalan lain. Maknanya tuan-puan, kalau orang yang beriman dan tawakal kuat ini tuan-puan, syaitan tak berani nak dekat dengan dia. Menjauh, menghindar. Nak tuan-puan jadi seperti ini, inilah kata kuncinya, iaitu iaitu iman kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan tawakal yang kuat, ya? Yang tak berbelah bagi, dan dia yakin betul Allah ada, Allah akan tolong aku, Allah yang akan sempurnakan kerja-kerja aku ni, ya? Dalam ayat yang lain tuan-puan saya dijumpai bahawasanya selain daripada tawakal ni tuan-puan, dalam surah Al-Isra ayat 65 dijelaskan bahawasanya pengaruh syaitan ini tak akan berjaya jika seseorang itu betul-betul memperhambakan dirinya kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dia tahu betul posisi dirinya, kedudukan dirinya, dia adalah hamba Allah. Jadi hidupnya selalu dijadikan sebagai penghambaan kepada Allah Subhanahu Wa Taala, pengabdian kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan dia merasa tak ada, I'm nothing. Semua untuk Allah Subhanahu Wa Taala. Orang yang macam ni tuan-puan dan kasih sekalian, syaitan akan merasa putus asa. Syaitan terdiam tengok dia ni. Orang yang memastikan dirinya semuanya untuk Allah. Aku ini adalah hamba, apapun juga untuk Allah Subhanahu Wa Taala. Maka dalam ayat yang lain tuan-puan dan kasih Allah juga menyebutkan tentang bahawasanya pentingnya ikhlas. Illa ibadaka minhumul mukhlasin, seperti dalam surah Al-Hijr ayat 40 Allah menjelaskan bahawasanya syaitan tak boleh mempengaruhi hamba-hamba Allah yang ikhlas, hamba-hamba Allah yang tulus dalam melakukan setiap kebaikan yang dia memang untuk Allah Subhanahu, untuk penyembahannya kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi dikatakan ini adalah perincian kepada apa yang ada dalam iman tadi. Ya? Yang beriman adalah dia ikhlas kepada Allah. Ya? Maka dia serahkan semuanya itu, sampailah satu tahap tuan-puan kasih saya, orang yang ikhlas ini Allah jadikan dia mukhlas nama dia. Orang Allah pilih. Sehingga dia apapun nanti dia tepis dah tu. Fikiran-fikiran negatif dia boleh ketepikan. Dari segi psikologi Islamnya, orang yang sampai tahap ni namanya tahap iaitu nafsul mutmainnah. Jiwa dia dah tenang tuan-puan. Jiwa yang tak terpengaruhi oleh apa-apa lagi dah. Dia jiwa yang sudah istiqamah dalam kebaikan. InsyaAllah syaitan tak akan berpengaruh kepadanya. So saudara fillah yang dikasihi sekalian, ini mengajarkan kita langkah-langkah dalam menghadapi syaitan. Selain daripada kita beramal dengan menyebutkan a'udzubillahi minasyaitanir rajim, maka kita perlu bawakan semasa membaca a'udzubillahi minasyaitanir rajim itu,
prinsip ini tuan-puan, prinsip iman, prinsip tawakal, prinsip ikhlas dan penghambaan mesti ada sekali. Tapi apabila kita menyebut auzubillahi minasyaitanir rajim, tapi hati kita tak. Auzubillahi minasyaitanir rajim, tuan-puan, itu adalah amalan zahir, amalan yang nampak. Orang sebut, orang katakan, kan? Itu orang nampak. Tapi amalan zahir ini, tuan-puan, perlu diperkukuh dan diperkuat oleh amalan batin, amalan hati kita, amalan dalam kita. Apa amalan dalaman yang perlu kita bawakan ketika kita menghadapi syaitan? Sebenarnya dalam apapun perbuatan kebaikan yang kita lakukan, tuan-puan, kita perlu bawakan iman ni, iman. Ya? Iman. Maka pada ayat yang 97, tuan-puan nampak, man amila salihan min dzakarin aw untha wa huwa mu'min. Siapapun yang melakukan kebaikan, laki-laki ke perempuan, dengan syarat dia ada iman masa melakukan tersebut, fala nuhyiyannahu hayatan thayyibah. Mesti balasan yang dia dapat, balasan yang hebat. Jadi amalan zahir mesti diikutkan dengan amalan batin ini, amalan hati kita. Amalan hati yang perlu kita bawakan itu adalah iman. Yang kedua adalah tawakal, tawakal yang kuat pada Allah Subhanahu wa taala. Yang ketiga tadi apa? Rasa penghambaan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala dan keikhlasan yang tak terbelah bagi, hanya murni untuk Allah Subhanahu wa taala. Insya-Allah golongan ini golongan yang selamat daripada pengaruh syaitan. Ya. So, saudara fillah ni kasih sekalian. Jadi, mukmin produktif macam mana? Mukmin produktif adalah mukmin yang dengan keimanan, keikhlasan dan tawakalnya akan selamat daripada gangguan syaitan. Insya-Allah. Dia menjadi orang yang tenang, orang yang tentram. Dia akan sampai kepada peringkat nama dia nafsul mutmainnah tadi. InsyaAllah Allah akan jaga, Allah akan pelihara dia, tuan-tuan. Baik, sebelum itu kita tengok ada komentar ke? Okey, kita ada kadang-kadang terlupa nak baca auzubillah, baca bismillah Ustaz. Okey. Bismillah pun sebenarnya adalah zikrullah, ya, dan dalamnya adalah minta pertolongan pada Allah Subhanahu wa taala. Cuma alangkah baiknya apabila sertakan dengan a'udzubillah. Sebab syaitan biasanya masuk melalui itu. Ya. Kalau kita tak hanya kita dapat akan terasa kesan daripada selamat daripada syaitan apabila kita baca a'udzubillah minasyaitan. Kalau boleh tuan-puan dengan sekali dengan ingatan kita, dengan fikiran kita, ini syaitan ada ni, kan akan mempengaruhi apa yang aku buat ni, maka a'udzubillahi minasyaitanir. Ya Allah, lindungi aku daripada syaitan-syaitan yang akan datang nanti semasa aku buat, ya. Okey, kemudian jihad yang paling besar. Ya, jihad yang paling besar adalah melawan pikiran-pikiran jahat daripada syaitan ni. Menghindarkan perangkap-perangkap syaitan ini adalah jihad akbar. Ramai orang berjaya untuk melawan musuh yang nyata, tetapi musuh yang tak nyata ini mereka gagal. Kemudian ada komentar lagi dari Haji Syukur, syaitan ganggu sehingga hendak meninggal dunia pun dia ganggu. Betul Tuan Haji. Ini ada riwayat daripada Imam Ahmad. Imam Ahmad bin Hanbal, ahli hadis, ulama mazhab Hanbali, pernah bercerita bahawasanya suatu kali dia sakit tenat sehingga orang di sekeliling menganggap dia dah nak nazak dah. Maka ditalkinkan oleh anaknya. Dan ketika ditalkinkan tersebut, maka Imam Ahmad menjawab dalam antara sedar tak sedar tersebut, kata la urid, saya tak nak. Sehingga ya, orang pelik. Ini imam besar ni masa ditalkinkan disuruh baca la ilaha illallah, dia kata tak nak. Pelik betul. Dan ditakdirkan tuan-puan sakit Imam Ahmad tersebut sembuh. Apabila sembuh, ditanyalah oleh anaknya, wahai ayah, kenapa masa engkau tenat dahulu aku bacakan la ilaha illallah kepadamu, aku suruh engkau baca la ilaha illallah, engkau kata tak nak. Pelik betul.
Apa engkau buat tersebut? Maka Imam Ahmad berkata, sesungguhnya masa engkau membacakan talqin tersebut, syaitan datang kepadaku menyerupai orang yang aku sayang, iaitu ibu bapa aku, mengajak aku untuk pergi ke satu tempat, dan ketika itu aku berkata kepadanya, aku tak nak, sebab aku tahu itulah syaitan. So tuan-puan dikasih sekalian, apabila kita tenat, sakit, kan, dia datang menjelma dalam bentuk ibu bapa kita, orang yang kita kasih. Tuan-puan jangan merasa bangga pula dia datang oleh ibu bapa. Kadang-kadang ketahuilah kadang-kadang bahawa syaitan datang dalam bentuk itu. Ya. Jadi jangan layan tahu. A'udzubillahi minasyaitonirrajim pada waktu itu. Ini kata Imam Ahmad. Berdasarkan ini juga dia kata, aku pernah meriwayatkan hadis bahawa syaitan akan datang kepada anak cucu Adam sampailah nyawa di hulqum dia. Itu adalah peluang terakhirnya untuk menyesatkan manusia. Wa'iyadzubillah min zalik. Baik, tuan-puan dan puan, kita ada lagi. Betul sangat Ustaz, ada hari masa rasa malas. Mulai sekarang saya akan lawan gangguan syaitan dengan pertolongan Allah. InsyaAllah, amin, amin. Semoga kita dapat semangat seperti ini ya. Terima kasih Kak ya. Kemudian bolehkah kita maki makhluk itu? Tok Guru kata tak boleh. Memang betul Tuan Haji. Jangan maki syaitan. Ini ada hadis dia, ada riwayatnya. Yang mana satu hari ada seorang sahabat kehilangan kambingnya. Dicari-cari kambing tak jumpa. Maka dia menyumpah seranah pada waktu taksi syaitan, kata. Dia sumpah seranah syaitan. Ya, taksi syaitan ni, saya tak payahlah terjemah bahasa Melayu, yang penting adalah sumpah seranah ya. Taksi syaitan. Maka Rasulullah SAW mendengar kata-kata sahabat tersebut. Lalu Rasulullah berkata, wahai fulan, jangan engkau sumpah seranah, sumpah syaitan seperti itu. Sesungguhnya dengan kata-kata kamu seperti itu, syaitan itu akan menjadi lebih besar. Ia ta'azam, dia akan menjadi besar. Fayaghlibuka, dia akan mengalahkan kamu nanti. Tapi apa yang perlu kamu lakukan apabila berlaku seperti itu? Kamu kena berzikir, sebutlah nama Allah Subhanahu wa taala. Fa innahu yatasawar, dia akan menjadi kecil dan kamu boleh mengalahkannya. Bahkan dia akan menjadi macam seekor lalat yang tak ada nilai apa-apa. Kamu boleh tepuk, boleh kalahkannya. Jadi tuan-puan dan puan, dengan syaitan ini banyakkan berzikir, bukan bercakap kata-kata yang mengarut. Kadang-kadang orang tuan-puan melatah ya tuan-puan. Saya rasa melatah ini sebenarnya satu yang tak positif tuan-puan ya. Sesuatu yang perlu diperbaiki, dibetulkan. Jadi Tuan Haji memang betul bahawa pengaruh syaitan itu sampai kita ke mati, dan dia jangan kita sumpah seranah tapi kita minta pertolongan dan perlindungan kepada Allah Subhanahu wa taala. Baik, kita ada komentar Ustaz, macam mana kita nak bantu orang di dalam koma sebelum meninggal supaya terhindar daripada hasutan syaitan sebelum mati? Maka bacakanlah ayat-ayat Al-Quran ya. Bacakan ayat-ayat Al-Quran dan ingatkan dia dengan kalimah thayyibah. La ilaha illallah, baca la ilaha illallah ya. Insya-Allah Allah Subhanahu wa taala bantu dia. Tetapi tuan-puan kasih sekalian, mengenai orang yang sakit ini tuan-puan itu kadang-kadang kembali kepada ketentuan Allah Subhanahu wa taala ya. Hanya Allah Subhanahu wa taala yang menentukan. Kita yang sehat ini berusaha, dan usaha kita itu akan dibalas oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai amal baik sebenarnya. Membantu orang agar selamat pada waktu sakratul maut ini adalah satu usaha yang baik tuan-puan. Usaha yang sangat dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala, dan saya yakin itu mempunyai pahala yang besar. Kalau sekiranya syaitan mahu menyesatkan masa sakratul maut tuan-puan maka kita mahu menyelamatkannya. Ini satu perkara yang besar, dan jelaslah tuan-puan syaitan pun tak akan duduk senang melihat kita cuba untuk menyelamatkan saudara kita yang sakratul maut tuan-puan. Dia akan lawan, dia akan hantar jin yang lain pula, syaitan yang lain pula untuk halang kita, yang menyebabkan kita kata alah dia koma tu tak ada apa-apa pengaruh pada dia, duk diam je lah, duk tengok je lah, biarlah dia. Ini tuan-puan juga adalah bisikan syaitan, menyebabkan kita tak bertindak apa-apa, tidak berbuat apa-apa.
dalam hal ini tuan-puan dan saya buat apa yang patut. Apa dia? Di sebelah orang sakit tuan-puan banyakkan baca Quran. Ya. Di antaranya adalah baca Yasin. Itu memang ada hadis dia. Masa orang sakit tuan-puan baca Yasin. Ya. Orang nak nazak tersebut bacakan Yasin pada dia. Bukan sebenarnya lepas dia meninggal. Kalau ikut hadis dia, konteks dia yang betul-betul tuan-puan, masuk orang nazak tu kita bacakan Yasin. Itu akan membantu dia untuk lancar ketika sakratul maut, memudahkan urusan dia. Baik, tuan-tuan puan-puan kasih sekalian, saya tak ingin banyak dalam hal ini. Kita ada lagi satu ayat tuan-puan, kita sambung dahulu, boleh? Sebelum tu saya tutup. Baik, tuan-tuan puan-puan kasih sekalian, pada ayat yang ke 100 Allah Subhanahu wa taala menjelaskan, kalau tadi Allah menjelaskan tentang orang yang akan selamat daripada gangguan syaitan, maka pada ayat 100 Allah menjelaskan orang yang takkan selamat daripada gangguan syaitan, orang yang akan jadi mainan syaitan, orang yang akan menjadi mangsa utama syaitan. Siapa dia? Kata Allah Subhanahu wa taala, innama sultanu 'alal ladzina yatawallawna. Ya. Kata Allah Subhanahu wa taala, kuasa syaitan itu, pengaruh syaitan itu hanya, perkataan innama dalam bahasa Arab tuan-puannya adalah huruf al-qasar ataupun adatul qasar itu. Peranan syaitan ataupun pengaruh syaitan itu hanya akan berlaku alal ladina yatawallawna. Pertama adalah orang yatawallawnahu. Ibnu Abbas ketika mentafsirkan ayat ini mengatakan orang yatawallawnahu itu apa dia itu? Orang yang mentaatinya. Mentaati dalam arti kata melayanlah bisikan-bisikan tersebut, melayanlah apa yang diinginkan oleh syaitan, lalu dia ikut begitu saja tanpa dia berusaha untuk melawan. Fight. Tadi ada kata kita kena lawan. Memang kena lawan. Jangan duk diam saja. Jangan duk biarkan. Orang yang membiarkan inilah tuan-puan, nanti dia akan sedih, yang akan membawa kepada kemurungan. Duduklah sendiri tuan-puan, tak nak gaul dengan orang, kan? Dan tuan-puan kadang-kadang dia marah yang tak bertempat, takut yang tak ada sebab musabab, yang tak sepatutnya dia takut tuan-tuan. Ini dah pengaruh daripada syaitan ni. Orang yang jangan kita layannya. Yatawallawnahu, satu bermakna mentaatinya. Maksudnya mengikuti kehendak-kehendak dia tu, keinginan-keinginan dia tu. Lalu kita buat tanpa kita berusaha untuk melawan, tanpa kita berusaha untuk mengatakan a'udzubillahi minasyaitanir rajim paling kurang, kan? Kita kena lawan dia tuan-tuan. Jadi yatawallawnahu, di antara yatawallawna ni apa makna juga menjadikan dia pemimpin, wali, pelindung, pemimpin, dan juga adalah sebagai sahabat. Yatawallaw ini boleh menjadikan sahabat. Ada tak manusia yang minta perlindungan kepada syaitan? Ada. Disebutkan oleh Allah dalam surah Jin, wa annahu kana rijalun minal insi ya'udzuuna birijalin minal jinni fazaduhum rahaqa. Di antara manusia itu ada yang minta perlindungan kepada kaum jin. Maka apa yang dilakukan oleh kaum jin ni? Kaum jin ni fazaduhum rahaqa, akan menjadikan mereka tambah sesat. Tak ada nama dia syaitan akan tolong kita, tak ada nama dia syaitan akan bantu kita. Syaitan pasti akan membawa kita kepada kesesatan. Maka oleh itu, no deal with syaitan. Ya? Tak ada nama dia kerjasama dengan syaitan. Kita fokus kepada Allah Subhanahu wa taala, minta pertolongannya kepada Allah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ini kita kena pegang ni. Dan yang kedua tuan-puan dan saya, pengaruh syaitan ini hanya akan berlaku kepada siapa lagi? Kata Allah pada walladzina hum bihi musyrikun. Itu orang-orang yang syirik. Orang-orang yang persekutukan Allah Subhanahu wa taala. Setiap kesyirikan tersebut menyebabkan orang itu didampingi oleh syaitan. Jin akan dekat dengan dia.
Ada orang, di ini saya nak ingatkan diri saya dan tuan-tuan perempuan sekalian, dia pakai penangkal. Penangkal yang dibagi orang tersebut tuan-tuan, itu adalah magnet syaitan tahu. Kadang-kadang di antara kita tak faham ini tuan-tuan, maka kita dikata adalah ini pemagar rumah, ditanamkan sesuatu dalam rumah tuan-tuan sekalian. Tuan-puan, ini satu penipuan. Tuan-puan jangan dok percaya benda ni. Ini di antara syirik ini. Ketahuilah rumah yang tuan-puan letak pemagar tersebut, itulah yang akan menjadi sarang syaitan nanti. Mungkin pencuri tak masuk, tapi pencuri hati tuan-puan masuk. Kalau pencuri manusia tuan-puan, dia curi barang tuan-puan cuma. Apa sangatlah barang tuan-puan. Ingat, bagi orang beriman tuan-puan, nikmat dunia ini, benda-benda dunia ini adalah akan hilang, akan sirna. Dia tak ada nilai bagi dia. Yanfad. Dia tak ada nilai. Ya? Dia tak terkesan sangat. Dan dia lebih takut tuan-puan apabila hati dia dicuri. Faham tak ni? Ya. Apabila hatinya ada diganggu oleh syaitan ni. Dimiliki oleh selain Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi insya-Allah apabila seorang yang hatinya yakin dengan Allah Subhanahu, ikhlas pada Allah, bergantung pada Allah Subhanahu Wa Taala dan tak bergantung pada yang lain. Ingat, tuan-puan, yang akan selamat adalah orang yang tawakal, orang yang bergantung. Kalau tuan-puan bergantung kepada tangkal-tangkal yang orang bagi, pendinding apalah nama dia tu tuan-puan, itu maknanya tawakal tuan-puan kurang. Inilah akan menjejaskan diri tuan-puan. Tuan-puan akan asyik dipengaruhi oleh syaitan. Nanti tuan-puan akan muncul perasaan-perasaan takut. Jangan layan. Ya? Jangan nih. Kalau orang nak tawarkan, kadang-kadang ada tawarkan tu. Ada seorang kawan tuan-puan yang punya restoran, ada orang datang ke rumah, ke restoran. Saya rasa restoran awak ini nih boleh orang kenakan ni. Nak tak saya tolong pagarkan? Mandai dia tuan-puan. Kebetulan hamba Allah ni tanya kepada Ustaz, macam mana ni Ustaz, orang kata macam ni macam tu. Saya kata jangan layan. Itu syaitan tu. Ya, kawan-kawan syaitan itu. Ya, jangan ikutkan. Yakin je lah. Tawakal pada Allah. InsyaAllah Allah lebih hebat penjagaannya daripada yang dia tawarkan itu. Jangan hati kita berbelah bagi dengan Allah. Pegang ni. Semakin bulat hati kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala, makin bagus. Jangan terlibat dengan syirik. Siapa yang terlibat dengan syirik akan jadi bulanan syaitan. Ya, permainan syaitan. Dan dari segi tadabbur sebagai penutup, tuan-puan yang kasih sekalian, mukmin produktif berusaha menghindarkan diri daripada perkara yang menyebabkan syaitan berpengaruh padanya. Di antaranya adalah yatawallawnahu, dan tadi juga adalah yusyrikun, iaitu mempersekutukan Allah Subhanahu Wa Taala. Moga-moga kita terlindung daripada kejahatan syaitan ini dan diselamatkan kita di dunia dan di akhirat. Amin amin ya rabbal alamin. Tuan-tuan puan-puan kasih sekalian, masa dah habis. Sekiranya tuan-puan ada hal, ada urusan, tuan-puan boleh bersurai. Dan sebelum tu saya nak tengok komen-komen tuan-tuan puan-puan kasih sekalian, ya. Kita ada banyak sebanyak untuk perubatan. Apa tu? Saya tak faham apa ni. Okey. Dan kemudian ini Kak terdelete, nanti saya buat. Okey. Tak apa Kak Raima, terima kasih banyak atas usaha-usahanya. Dan kita ada juga Afwan Ustaz sibuk sikit hari ini, saudara kahwin. Okey, tak apa. Okey Kak, tak ada masalah, silakan. Okey. Dan juga pada syaitan mencuri hati. Betul syaitan mencuri hati kita Kak, sehingga kita bergantung kepadanya dan kita tak bergantung kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Baik, tuan-tuan puan-puan yang kasih sekalian, terima kasih kepada semua kerana puan-puan sudi bersama dengan saya. Alhamdulillah hari ini ada dalam 70 orang. Mudah-mudahan kita semua dapat kebaikan dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Dan satu yang saya nak inikan tuan-puan, kalau tuan-puan ada masa, kita akan ada program nama dia memperbaiki kesalahan Al-Fatihah yang biasa.
Saya jemput Ustaz yang merupakan kawan saya, Ustaz Harun Zainal Abidin, memang pakar dalam bidang tajwid. Kalau tuan-puan ada masa, tuan-puan boleh bersama nanti dan tuan-puan boleh kontak admin Apkaf untuk maklumat lanjut insya-Allah. Terima kasih kepada semua juga, pada siapa ni, sama-sama Tuan Haji Yaakob juga, alhamdulillah. Jazakumullah khairan kathiran. Dan tuan-puan kasih sekalian, untuk sesi malam nanti saya akan review tuan-puan buku kepada sahabat saya iaitu Ustaz Rohizir. Ada buku dia adalah kuliah kuliah kefahaman Al-Quran. Ini saya dapat, ini dalam bahasa Melayu. Tuan-puan kalau nak nanti tuan-puan saya boleh tanya. Saya dapat hadiah daripada dia dan saya rasa bagus untuk saya share maklumat sedikit sebanyak tentang buku ini. Mudah-mudahan bermanfaat bagi kita. Jadi malam nanti bicara buku, bicara santai, kita akan membincangkan buku ini nanti insya-Allah. Kalau tuan-puan ada masa, sila bersama dengan kita malam nanti pada kuliah bicara buku, bicara santai. Pukul berapa? Itu pukul 9.30 sampai pukul 10.30 insya-Allah. Jazakumullah khairan kathiran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih pada semua juga, Kak Tasnim dan siapa lagi ni, Kak Intan, Haja Basha, Kak Zaleha, Kak Sofia juga dan Kak Wan. InsyaAllah jumpa lagi insyaAllah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.